KPDN laksana kajian panjangkan tempoh sah laku pasport. Berita tengah hari 19 Februari, saya Hazel Desmond. Memanjangkan tempoh sah laku pasport Malaysia kepada 10 tahun berbanding 5 tahun ketika ini. Kajian mengenainya sedang dilaksana Kementerian Dalam Negeri KDN. Menurut menterinya, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, kajian tersebut dibuat memandangkan negara ASEAN seperti Thailand, Indonesia, Filipina dan Singapura telah melaksanakannya. Jabatan Imigresen juga sekarang sedang dalam proses untuk melakukan satu kajian bagi memperkenalkan pasport dengan tempoh sah laku 10 tahun. Pasport kita sekarang 5 tahun. Sama ada kita nak kekal 5 atau menuju ke arah 10 tahun, kita akan lakukan satu fasa kajian. Kira-kira 3 juta pasport dikeluarkan tahun lalu. Datuk Seri Saifuddin menyatakannya selepas majlis perasmian pembukaan pejabat pasport Chef Bri di Putrajaya. Pengoperasian pejabat pasport Chef Bri yang ke-78 ini hanya menerima permohonan untuk perbaharui pasport secara dalam talian. Dalam pada itu, sebuah lagi cawangan pasport akan dibuka di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu pada Jun depan. Mengulas pula mengenai 3 pemimpin NGO Islam Malaysia yang disenaraikan dalam pusat pemeriksaan pengganas oleh FBI. Datuk Seri Saifuddin menyatakan KDN akan menyemak fakta dan sedang mendapatkan gambaran tepat mengenai perkara itu. Saya pun baru mencarakan dengan media. Saya telah menghubungi Tan Sri Ketua Polis Negara dan juga untuk memberikan saya gambaran yang lebih tepat berkenaan dengan perkara itu. Yang kita tahu adalah FBI membuat request berkenaan dengan perkara itu. Ya? Jadi kita kena semak dulu fakta yang tepat. Terdahulu, tular di media sosial pemakluman secara rasmi daripada Kementerian Luar yang telah mengarahkan ketiga-tiga individu berkenaan tidak dibabitkan dalam Ops Ihsan yang menguruskan penghantaran bantuan kemanusiaan rakyat Malaysia kepada rakyat Palestin di Gaza. Perkara itu disahkan pengerusi Sekretariat Ops Ihsan, Jismi Johari, yang menerima surat berkenaan daripada Kementerian Luar bahagian Asia Barat. Sokongan kerajaan terhadap isu Palestin adalah berkait soal kemanusiaan dan hak sejagat. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata ia bukti kerajaan serius bagi memastikan isu Palestin terus meraih perhatian antarabangsa sekaligus menamatkan pergolakan di wilayah tebing barat itu. Kesungguhan dan keprihatinan kerajaan itu jelas memberi impak yang besar terhadap isu kemanusiaan di Gaza. Banyak pemimpin, ramai pemimpin yang mereka memihak kepada Israel. Tapi kerajaan melalui Menteri Luar, Perdana Menteri, dalam banyak interaksi dengan pemimpin-pemimpin negara, dia negara lain, alhamdulillah dalam tempoh beberapa bulan, banyak daripada negara ini dah berubah pandangan. Termasuklah United Kingdom, termasuklah banyak pemimpin, banyak negara. Jaga tepi kain orang. Fahmi berkata demikian ketika program temu bual dalam talian ini kopi kita sembang anak Malaysia secara langsung di UPM Serdang. 120 ketulan mampat ganja bernilai RM420,000 dirampas Kastam Kedah berhampiran jeti LKIM Sungai Berembang, Kuala Perlis. Rampasan dilakukan dari bot nelayan negara jiran tanpa nombor pendaftaran Khamis lalu. Pengarah Kastam Negeri Nor Izzah Abdul Latif berkata ketika serbuan, bot telah memecut meninggalkan kawasan pantai apabila menyedari kehadiran pihak berkuasa. Hasil pemeriksaan menemukan 6 karung guni mengandungi bahan terlarang itu.
Dadah jenis ganja ini kita syaki berasal dari negara jiran dan telah dibawa masuk secara haram melalui jalan laut dengan menggunakan bot nelayan. Ini bertujuan untuk mengelak dari dikesan oleh pihak berkuasa dan kita menjangkakan dadah ini bertujuannya diedarkan di kawasan pesisir pantai Kuala Perlis dan Kuala Sanglang untuk pasaran tempatan. Sementara itu dalam operasi berasingan, cubaan menyeludup masuk air zam-zam dipercayai untuk pasaran pada bulan Ramadan turut digagalkan Kastam Kedah. Sebuah lori kontena dipandu lelaki tempatan bersama kelindan warga Thailand ditahan di ICQS Bukit Kayu Hitam minggu lepas. Hasil pemeriksaan menemukan barangan tidak diikrar iaitu air zam-zam yang disembunyikan di bahagian belakang muatan lain kontena. Lokasi tumpuan warga asing sekitar Bandar Seremban diserbu termasuk lorong bangunan dan premis kosong. Operasi bersepadu yang dijalankan IPD Seremban, Majlis Bandaraya Seremban MBS dan Jabatan Imigresen telah memeriksa lebih 900 warga asing. Menurut Ketua Polis Daerah SCP Muhammad Hatta Cheddin, operasi susulan aduan keresahan masyarakat terhadap kewujudan pendatang asing tanpa izin dan aktiviti jenayah. Serbuan dilakukan selepas 3 minggu pemantauan pihak berkuasa. Kawasan radius kita kat sini, kita periksa lebih kurang 2 km. Dua lorong bangunan, kemudian kita sampai ke jalan Isam, jalan sini depan-depan ni lah. Banyak tempat-tempat yang kita dah semak dulu, tempat-tempat kumpulan apa ni, tempat-tempat diorang berkumpul ni. Kita dah buat semakan 2-3 minggu baru kita lancarkan bersepadu ini. Dalam pada itu, pengarah undang-undang dan penguatkuasaan MBS Hanizam Ahmad berkata 7 sitaan dibuat di bawah undang-undang kecil Trade. 13 kompaun dikeluarkan terhadap pemilik premis perniagaan terutamanya restoran dan kedai runcit. Antara kesalahan itu ialah jumlah pekerja asing melebihi syarat ditetapkan. Beralih ke perkembangan kes bunuh Bella, Mahkamah Magistrate Batu Pahat menangguhkan perbicaraan kes terhadap teman lelaki Mila Sharmila Samsusah atau Bella kepada 11 Mac depan. Tempoh lanjutan itu diputuskan Magistrate Suhaila Syafiuddin sementara menunggu laporan forensik bagi membolehkan kes berkenaan dibawa ke Mahkamah Tinggi Muar. Tertuduh Muhammad Haikal Mahfuz, 25 tahun, didakwa membunuh Bella antara 11 malam 14 Disember hingga 5.30 pagi pada 15 Disember tahun lepas. Perbuatan tersebut didakwa dilakukan di antara Jalan Kelapa Bali, Taman Soga hingga ke rumah terbiar di Lorong Imam Jailani, Tongkang Pecah, Batu Pahat. Terdahulu perkarangan mahkamah dipenuhi orang ramai yang ingin mengikuti perkembangan terkini kes terbabit. Turut kelihatan kakak dan ibu mangsa bersama ahli keluarga lain. Istiadat pembukaan penggal ketiga Majlis Parlimen ke-15 disempurnakan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Saksikan secara langsung Majlis Penuh Istiadat 26 Februari 2024 di saluran rasmi YouTube Parlimen Malaysia. Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dianugerahkan ijazah kehormat Doktor Kejuruteraan oleh Shibaura Institute of Technology SIT, Tokyo, Jepun. Ijazah disampaikan oleh Presiden SIT, Profesor Dr. Jun Yamada, sempena lawatan kerja 7 hari Timbalan Perdana Menteri ke Jepun. Dr. Jun Yamada berkata ijazah itu dianugerahkan kepada Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi atas sumbangan besar mengantar bangsa universiti kedua-dua negara. Ini termasuk menghantar kira-kira 2,000 pelajar Malaysia melanjutkan pengajian di Jepun. Sementara itu, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid menyatakan pengiktirafan itu memberi galakan kepada beliau dan seluruh pasukan di bawah Majlis Tibet Negara untuk berusaha lebih kuat dalam menjadikan program serta ekosistem Tibet Malaysia lebih berkualiti dan berdaya saing. This recognition also underscores
the importance of our mission and inspires all of us to continue our continuous effort toward fostering skilled professionals who can contribute significantly to the nation's growth and development. At present, we are actively engaged in the development of the National TVET Policy, selected from launch in June this year. This comprehensive document will serve as the cornerstone for guiding TVET programs across Malaysia toward the provision of high-quality educational initiatives aligned with the evolving needs of various industries. Terdahulu, Timbalan Perdana Menteri turut menerima watikah pelantikan Presiden Pertubuhan Kemajuan Industri, Kerohanian dan Budaya Antarabangsa bagi Cawangan Malaysia daripada Presidennya Nakano Atsuko. Inisiatif bantuan subsidi pemberian tiket penerbangan menerusi pelaksanaan Fly Siswa berjaya kurangkan beban pelajar IPTA termasuk Politeknik, Kolej Komuniti, Matrikulasi dan Institut Pendidikan Guru. Program intervensi bersasar kos pengangkutan udara itu turut menawarkan diskaun tiket penerbangan pada musim perayaan. Jadi apa yang saya maksudkan di sini, walaupun kita mengamarkan mengadaptasi sistem ekonomi pasaran bebas, walaupun kita tidak mengawal harga tiket itu secara pukal, tetapi Kerajaan Madani pada bermula tahun lalu telah melaksanakan program intervensi yang bersasar. Program Fly Siswa diberi kepada pelajar yang layak bagi perjalanan ke Semenanjung, Sabah dan Sarawak dan Labuan atau sebaliknya. Setakat Disember lalu, lebih 50,000 pelajar layak untuk mendapat bantuan subsidi Fly Siswa. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkesempatan melawat Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang sedang dirawat di Hospital Sultan Abdul Aziz Shah Serdang. Menerusi perkongsiannya di laman sosial media rasmi, Datuk Seri Anwar memaklumkan keadaan Rafizi kini bertambah baik tanpa mendedahkan punca beliau dirawat di hospital berkenaan. Perdana Menteri turut mendoakan kesihatan Rafizi yang juga timbalan Presiden PKR itu agar diberikan kesembuhan segera. Ziarah Bela Care diperluas agar pemimpin setempat terus mendekati masyarakat yang susah untuk menghulurkan bantuan. Tahun lalu, inisiatif UMNO Bahagian Kangar ini telah menyantuni hampir 500 keluarga di Parlimen Kangar. Jelas Ketua UMNO Bahagian, Datuk Dr. Fatul Bari Mad Jahya, walaupun tiada sasaran khusus untuk tahun ini, dijangka kira-kira 600 penerima bakal disantuni. Fokusnya turun padang bertemu keluarga asnaf, pesakit kronik dan individu ditimpa bencana alam atau kemalangan. Selain memberi tumpuan kepada bidang pendidikan sebagai tanggungjawab sosial korporat masyarakat setempat. Nasional FM menampilkan segmen terbaru Peluk Bantal bersama geng Burung Hantu. Selain hiburan pelbagai genre lagu, pengisiannya turut mengangkat konsep Malaysia Madani yang memperkukuh perpaduan, juga perkongsian pengalaman pendengar setianya. Segmen itu ke udara setiap Ahad dan bersiaran selama 3 jam mulai 12.30 malam. Istimewanya ia menampilkan tetamu jemputan termasuk selebriti selain pendengar setia stesen radio RTM itu. Dan menerusi pelancaran segmen Peluk Bantal, menerusi geng Burung Hantu pada malam ini, kita ingin memperkasakan lagi segmen-segmen dalam National FM. Terutamanya bila kita perkenalkan segmen Peluk Bantal ini ialah untuk para pendengar berkongsi bersama-sama dengan National FM tentang suka duka ataupun kita panggil jauh di sudut hati. Segmen Peluk Bantal bersama geng Burung Hantu dilancarkan tengah malam tadi. Selain radio, segmen berkenaan boleh diikuti menerusi TikTok Nasional FM.
lagi akaun media sosial palsu berkaitan bantuan kerajaan dikesan. Kali ini platform TikTok digunakan. Ibarat pusat sehenti, pengendali akaun mendakwa segala maklumat berkaitan bantuan kerajaan dapat diperoleh melalui bautan pada akaun berkenaan. Bagi meyakinkan pengguna, logo Malaysia Madani turut digunakan. Semakan pasukan biar betul mendapati akaun itu tidak lain tidak bukan cuba menipu orang ramai. Ini jelas terbukti menerusi perkongsian video berkaitan bantuan tidak wujud. Ini termasuk pengeluaran wang KWSP, rebat elektrik dan bantuan tunai khas. Ibarat serampang dua mata, selain mencuri maklumat mangsa, si penipu turut berpeluang memperoleh ganjaran pengendali platform menerusi jumlah tontonan yang ramai. Bagi mengelak ramai jadi mangsa, amaran mengenai kegiatan sindiket penipuan dikeluarkan Kementerian Keuangan. Orang ramai dinasihat berhati-hati dan tidak mudah percaya dengan perkara dihebahkan. Bagi mengelak jadi penyumbang pertambahan statistik kes penipuan, semak dan rujuk menerusi sumber sahih. Elak jadi mangsa, sentiasa waspada. Kepada si penipu, anda diperhatikan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Bursa Malaysia meningkat sederhana dalam dagangan awal meneruskan dagangan pada paras tertinggi dalam tempoh 20 bulan. Minat belian terus mendominasi pasaran tempatan disokong musim pelaporan pendapatan yang akan datang. Indeks FBM KLCI meningkat 1.19 mata kepada 1,534.74 mata setakat pukul 12.40 tengah hari. Mendahului kaunter saham aktif, Hong Seng naik setengah sen kepada 2.5 sen. Mindtech pula susut 1 sen kepada 18 sen manakala TWL kekal rata pada 3.5 sen. Beralih ke kaunter saham paling untung, United Plantation melonjak 46 sen kepada RM20.46. Diikuti Dutch Lady bertambah 18 sen kepada RM23.98 dan Petronas Gas naik 14 sen kepada RM18.06. Ringgit meningkat sedikit pada awal sesi dagangan berbanding dolar Amerika Syarikat di sebalik inflasi tinggi direkodkan negara maju itu. Pada 12 setengah hari, ringgit dinegakkan pada 4.76 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.52 dan berada pada 3.15 berbanding yen. Ringgit dinegakkan pada 5.99 berbanding pound sterling dan disebut pada 5.12 berbanding euro. Manakala berbanding baht, ringgit didagangkan pada 13.29. Usaha menyeluruh akan dilaksana untuk kurangkan kadar defisit fiskal negara kepada 4.3% tahun ini. Menteri Komunikasi yang juga jurucakap Kerajaan Perpaduan Fahmi Fadil memaklumkan tahun lepas defisit fiskal berjaya dikurangkan kepada 5%. Pada 2022, kadarnya 5.6%. KDNK pula tumbuh 3%, suku keempat tahun lepas. Pencapaian itu diperoleh meskipun berdepan persekitaran luar yang sangat cabar. Fahmi turut memberitahu ekonomi negara berada pada landasan tepat. Ini mengambil kira penurunan kadar pengangguran dan inflasi selain kenaikan FDI. Dalam perkembangan lain, Fahmi memaklumkan usaha menambah baik liputan perlindungan kepada penggiat seni dan pengamal media, terutama wartawan sambilan, sedang dilaksana. Beberapa mekanisme boleh dipertimbang termasuk memperluas perlindungan skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri PERKESO. Perbincangan mengenainya akan dibuat bersama Menteri Sumber Manusia dan pihak PERKESO hari ini. Untuk memberi peluang pencarum yang bekerja sendiri ini mendapat benefit ataupun manfaat pencen ilat dan pencen penakat. Dan saya harap dalam masa yang tidak terlalu lama kita akan ada berita gembira sama ada untuk para seniman, cast and crew dan juga warga media serta golongan P-Hailing.
Kira-kira 97% daripada 361 syarikat produksi yang menggajikan pelakon kanak-kanak dan orang muda dalam filem serta drama tidak melakukan caruman KWSP. Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin berkata, ia dapatan menerusi kajian penggajian golongan itu. Jadi dalam konteks ini, seperti kita nyatakan tadi, 97% itu adalah keadaan yang melihat kesedaran bahawa mereka sepatutnya juga dicarumkan untuk caruman tadilah. Jadi perkara ini antara perkara yang dicadangkan dalam kajian semasa kita menemubual. Pelakon kanak-kanak ada digambarkan dalam kita punya montaj tadi. Beliau menyatakannya selepas melancarkan laporan kajian penggajian pelakon kanak-kanak dan orang muda dalam filem serta drama di Putrajaya. Majlis Keselamatan PBB dijangka adakan undian mengenai desakan Algeria supaya gencatan senjata Israel Hamas diadakan segera. Desakan tersebut susulan keganasan Israel terhadap Palestin semakin berterusan, termasuk memusnahkan zon perindustrian di Gaza. Selain mengebom rumah penduduk awam, tentera rejim Zionis turut memusnahkan kawasan perindustrian di Gaza yang berhampiran sempadan Israel. Semalam, tentera Yahudi mengebom zon perindustrian Karni di timur Gaza dan merobohkannya menggunakan jentola. Selain zon perindustrian, lebih 160 bangunan sekolah turut musnah akibat perang di Palestin. Dan jumlah terkini penduduk Gaza yang terkorban akibat serangan tentera Israel terus meningkat kepada 28,858 orang, kebanyakannya wanita dan kanak-kanak. 68,677 lagi cedera berikutan serangan rejim Zionis Yahudi di Gaza sejak 7 Oktober lalu. Selain itu, hampir 70% daripada 439,000 rumah dan separuh daripada bangunan di Gaza musnah. Tentera Zionis juga terus mengebom wilayah Lubnan yang bersempadan dengan Israel. Rabu lalu, 9 individu dengan 7 daripadanya orang awam terbunuh dalam serangan Zionis di selatan Lubnan. Dua wanita terkorban dan 18 orang cedera dalam kebakaran di rumah jagaan warga emas di Madrid, Spanyol. Pasukan bomba menyatakan kebakaran berlaku pukul 7 pagi di kediaman yang menempatkan kira-kira 40 orang. Kebakaran dilaporkan bermula di sebuah bilik di tingkat 1 kediaman tersebut. Skuad badminton negara telah melakukan yang terbaik. Itu reaksi pengarah kejurulatihan Akademi Badminton Malaysia ABM Rexy Manaki terhadap pencapaian pasukan lelaki kebangsaan pada kempen Kejohanan Badminton Berpasukan Asia BATC 2024. Beliau turut akui berpuas hati terhadap prestasi dipamerkan semua pemain pada saingan akhir tersebut. Untuk pencapaian kita sampai final ini, ya, memang kalau kita tengok bahwa main di rumah sendiri, fans ataupun siapapun pasti akan mau lihat kita jadi champion, ya. Tapi inilah sport lah, ya, kita mau, ya, siapa yang player mau kalah, siapa kita yang mau kita tim kalah, tapi ya kita sudah berusaha apa dengan semampu kita untuk bisa deliver yang lebih. Tapi ya, kita harus akui bahwa China lebih baik lah. Pada edisi 2 tahun lepas yang berlangsung di venue sama, skuad lelaki negara berjaya muncul juara buat pertama kali selepas mengatasi Indonesia 3-0 di pentas final. Skuad negara gagal mempertahankan kejuaraan yang dimenangi pada 2022 selepas tumpas 0-3 kepada China. Berlangsung di Pusat Convention Setia City, pemain perseorangan lelaki Leong Junho yang turun pada perlawanan pertama gagal menyaingi wakil China Wang Hongyang.
Junho tewas 19.21, 17.21 dalam masa 51 minit. Nasib sama turut menimpa beregu lelaki utama Aaron Chia Sohui apabila gagal menyumbang mata untuk pasukan negara. Mereka tewas kepada pasangan di ranking ke-90, Xie Haonan Zheng Weihan, 16.21, 21.16, 21.23. Eugene Iwei yang turun selaku pemain persoalan kedua juga tewas mudah kepada Lei Lan Shi, 21.10, 21.14. Sementara itu, pemain beregu negara Sohui yang juga kapten skuad negara berpendapat keputusan yang diraih pada perlawanan akhir tersebut akan menjadi pengajaran berguna sebelum Sukan Olimpik 2024. So this is a good experience for us to face this problem. I think any, I always think positive lah, because this will make us stronger, because I think Olympic is coming soon, because there are much more challenge for us to go through. So I think this is a good challenge for us to. Pasukan lelaki negara berjaya mara ke final BATC 2024 selepas menewaskan Jepun 3-1 pada perlawanan separuh akhir di pusat konvensyen Setia City pada Sabtu. Bagaimanapun, mereka tewas 0-3 menentang China pada saingan akhir yang berlangsung semalam. Bagi pemain beregu lelaki negara Aaron Chia, beliau akui lawan mereka, Xie Haonan dan Zheng Weihan, telah bermain lebih baik pada kejohanan edisi ini. Aaron dan Wei telah melakukan yang terbaik pada perlawanan akhir semalam. Namun, nasib tidak menyebelahi mereka. Usaha pasangan juara dunia 2022 Aaron Wei untuk memberi sinar harapan kepada Kim Badminton Negara ditewaskan oleh Xie Haonan Zheng Weihan 16-21 pada set pertama sebelum kembali bangkit merampas set kedua dengan kemenangan 21-16. Aaron Wei bagaimanapun perlu menerima kehebatan pasangan ke-90 dunia itu dengan kekalahan 21-23 pada set penentuan. Saya rasa mungkin diorang, first of all, memang diorang main hari ini pun bagus juga. Mungkin diorang pun kurang pressure dekat sana, and then first point pun diorang dah lead dari kita, so kita pun dah cuba. Mungkin hari ini lack of luck sikit. Baik, berita tengah hari berakhir di sini dari Sungai ke Segara. Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani tekad perpaduan penuhi harapan.